Bagaimana cara elok diri melakukan maksiat? Jangan buat maksiat tu. Cara nak elok dia, jangan pergi, jangan duduk dekat dengan benda-benda boleh buat maksiat. Contohnya kita maksiat misalnya minum arak, jangan duduk dengan botol arak. Kita maksiat kita berzina, jangan duduk dengan perempuan. Lagu itulah. Ni hamba nak berhenti dengan arak, penuh dalam peti arak. Hamba tak si berzina welong. Buka bilik penuh orang tino. No, pas lagu mana tak berzina, tidak kau jadi kau berzina lagu tu. Jadi lari daripada kita tahu dah, nak lari daripada maksiat ni kita tak kuat lagi. Maka lari daripada tempat-tempat dia.